Hari ini, mari kita mengambil masa untuk berkongsi firman Tuhan dengan khotbah yang bertajuk Bunyi Trompet Ramalan. Di dalam Alkitab, Tuhan memberikan ramalan-ramalan berkenaan zaman ini tentang gereja kita dan bahwa Injil akan membimbing kita ke kerajaan surga. Semasa mempelajarinya di dalam Alkitab, kita dapat mengetahui bahwa takdir Tuhan yang menakjubkan akan menunjukkan kita semua langkah yang perlu kita ambil. Bukankah itu sebabnya Bapa berkata, tentera bergerak menurut bunyi trompet, dan orang yang beriman mesti bergerak menurut bunyi ramalan. Kita mula berfikir, ramalan apa sedang dipenuhi, dan perkara apa yang mesti kita lakukan pada zaman ini, di tengah pandemi COVID-19 dan berbagai bencana akibat perubahan iklim. Haruskah kita berdiam diri atau mencari jalan untuk mengatasi situasi ini? Apa yang Alkitab beritahu kita untuk lakukan pada zaman ini, dan misi apa telah diberikan, kita patut perhatikan perkara-perkara ini dengan teliti, agar pelajari dan mengamalkan semua ketetapan dan hukum yang mesti kita patuhi, termasuk semua sifat yang mesti kita miliki sebagai umat syurgawi yang akan pergi ke syurga. Mari kita lihat buku Markus bab 16 untuk mengetahui ramalan apa yang Tuhan tinggalkan untuk orang yang hidup pada zaman Roh Kudus. Bab 16 ayat 15. Lalu ia berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum." Tuhan membimbing semua manusia ke jalan keselamatan dengan nama yang berbeza pada setiap zaman. Zaman Bapa, zaman Anak, dan zaman Roh Kudus. Menurut ajaran Alkitab, kita telah belajar dan mengesahkan bahwa kita diselamatkan dalam nama Kristus An Sang Hong, yaitu nama baru Yesus pada zaman terakhir Roh Kudus ini. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Alkitab meramah bahwa hukuman sedang menanti mereka yang tidak mempercayai nama baru. Sejauh mana Injil yang kita percayai akan diberitakan pada zaman Roh Kudus, adakah ia akan berhenti setelah diberitakan ke beberapa negara yang tertentu, atau ia akan diberitakan sampai akhir? Mari kita juga lihat bunyi trompet ramalan yang tertulis di dalam buku Roma bab 10. Ayat 17. Jadi, iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus. Tetapi aku bertanya, adakah mereka tidak mendengarnya? Memang mereka telah mendengarnya. Suara mereka sampai ke seluruh dunia, dan perkataan mereka sampai ke ujung bumi. Pada masa lalu, mereka tidak dapat percaya, bukan karena firman Tuhan tidak diberitakan. Firman Tuhan telah diberitakan ke seluruh dunia. Injil kita tidak diramalkan untuk berhenti setelah tersebar ke kawasan yang tertentu. Sampai mana ia akan diberitakan? Alkitab berkata, perkataan mereka sampai ke hujung bumi. Bermaksud tidak ada tempat di dunia bahwa Injil tidak akan diberitakan. Tuhan sudah menjadikan kata-kata itu sampai ke hujung bumi. Misi Injil kita diramalkan untuk diberitakan ke hujung bumi.
Kalau begitu, apa yang mesti berlaku? Menurut kata-kata ramalan ini, Injil pasti akan diberitakan. Hari ini, disebabkan COVID-19, kita tidak dapat bertemu dengan jiran, saudara mara, atau ahli keluarga kita dengan bebas kerana mereka takut. Ini situasi yang kita hadapi pada zaman ini. COVID-19 sedang memisahkan orang. Terdapat banyak tempat telah ditutup. Dan bahkan ada negara tidak membenarkan orang keluar dari rumah mereka. Memandangkan Korea ialah salah satu negara yang memainkan peranan utama dalam tindakan pencegahan penyakit berjangkit, rakyat boleh bergerak dengan bebas. Tetapi negara-negara lain tidak. Namun, tidak ada ayat di dalam Alkitab bahwa Tuhan berkata, Injil tidak akan diberitakan disebabkan COVID-19. Bagaimana dengan kerja Injil, walaupun dalam situasi ini, Injil harus diteruskan untuk menyelamatkan semua orang di dunia. Kalau begitu, apakah Injil yang sampai ke seluruh dunia, ke hujung bumi? Menurut ramalan, siapa yang diamanahkan dengan misi untuk memberitakan Injil? Mari kita lihat buku Matius, bab 28. Bab 28, ayat 18. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi." Injil kita diperintah oleh Tuhan, yang memiliki semua kekuasaan di surga dan di bumi. Oleh itu, kita tidak harus fokus pada keadaan fisikal sahaja, tetapi fokus pada ramalan pada zaman ini, serta mengukirkannya dalam hati kita. Dalam ayat 19, ada tertulis, "Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, dan Anak dan Roh Kudus." Kita perlu mengkaji kepada siapa ramalan ini diberikan sebagai perintah. Adakah kepada orang kudus gereja awal atau orang kudus perjanjian lama? Tidak. Zaman Roh Kudus ini satu-satunya zaman yang boleh melakukan baptisan dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Apa yang Tuhan minta umatnya untuk lakukan pada zaman Roh Kudus? Tuhan berkata, "Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, dan Anak, dan Roh Kudus." Bukankah ada banyak peraturan, ketetapan, dan hukum yang harus kita patuhi? Apa yang Tuhan akan lakukan ketika kita pergi dan mengajar segala sesuatu yang Tuhan perintahkan? Tuhan berjanji, "Aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman." Kita perlu beriman bahwa segala sesuatu pasti akan dipenuhi sekiranya kita mengikut ramalan, percaya kepada janji Tuhan. Sejauh mana ramalan-ramalan yang tertulis di dalam Alkitab dapat kita percayai? Mari kita lihat buku 2 Petrus, bab 1 ayat 19. Dengan demikian kami makin diteguhkan oleh firman yang telah disampaikan oleh para nabi. Alangkah baiknya kalau kamu memperhatikannya, sama seperti memperhatikan pelita yang bercahaya di tempat yang gelap, sampai fajar menyingsing, dan bintang timur terbit bersinar di dalam hatimu. Alangkah baiknya bermaksud bahwa ia perkara yang betul untuk dilakukan, bukan? Dikatakan, kami makin diteguhkan oleh firman yang telah disampaikan oleh para nabi. Alkitab mengajar kita bahwa kata-kata ramalan akan digenapi sepenuhnya. Mari kita lihat buku Matius, bab 26 ayat 51. Tetapi seorang dari mereka yang menyertai Yesus mengulurkan tangannya, menghunus pedangnya dan meletakkannya kepada hamba imam besar, sehingga putus telinganya. Maka kata Yesus kepadanya, "Masukkan pedang itu kembali ke dalam sarungnya, sebab barang siapa menggunakan pedang akan binasa oleh pedang. Atau kau sangka bahwa aku tidak dapat berseru kepada Bapa-Ku, supaya ia segera mengirim lebih dari 12 pasukan malaikat membantu aku? Jika begitu,
bagaimanakah akan digenapi yang tertulis dalam kitab suci yang mengatakan bahwa harus terjadi demikian? Walaupun semua murid lain melarikan diri dalam ketakutan, Petrus cuba menghalang mereka dan melindungi Yesus agar mereka tidak dapat menangkap dia. Bahkan menetap telinga kanan hamba imam besar yang bernama Malkus sehingga terputus. Yesus menghentikan Petrus. Simpan semula pedangmu di tempatnya yang wajar. Adakah kamu sangka aku tidak boleh berseru kepada Bapakku supaya dia segera menghantar lebih daripada 12 pasukan tentera malaikat untuk menolongku? Adakah kamu berfikir aku tidak dapat menghentikan situasi ini? Adakah kamu berfikir aku tidak mempunyai kuasa sebegitu? Jika begitu, bagaimanakah akan digenapi yang tertulis dalam kitab suci yang mengatakan bahwa harus terjadi demikian? Jika begitu, siapa yang akan menjadi domba yang dikorbankan sebagai korban dosa dan memenuhi ramalan domba Paskah? Aku telah datang untuk menyelamatkan manusia. Bukankah Alkitab meramal bahwa aku mesti menanggung dosa mereka dan menjadi korban dosa untuk menyelamatkan mereka? Mereka tidak mencuba untuk menangkap aku selama 3 tahun kebelakangan ini. Kamu rasa mengapa mereka menyerang aku sekarang secara tiba-tiba? Yesus memahami iman Petrus dan keinginannya yang kuat untuk melindungi dia. Tetapi dia mahu Petrus tahu semua ini terjadi, bukan kerana mereka ingin melakukannya, tetapi mereka memainkan peranan dalam ramalan, bahwa ia harus terjadi demikian. Oleh itu dia berkata, berhenti mengayunkan pedangmu, tetapi simpan semula pedangmu di tempatnya yang wajar. Dan dia berkata begini dalam ayat 55. Pada saat itu Yesus berkata kepada orang banyak, sangkamu aku ini penyamun, maka kamu datang lengkap dengan pedang dan pentung untuk menangkap aku. Padahal tiap-tiap hari aku duduk mengajar di bait Tuhan, dan kamu tidak menangkap aku. Akan tetapi semua ini terjadi supaya apa? Supaya genap yang ada tertulis dalam kitab Nabi-Nabi. Apa yang tertulis dalam kitab Nabi-Nabi? Akan tetapi semua ini terjadi supaya genaplah ramalan-ramalan yang tertulis dalam kitab Nabi-Nabi. Kamu mempunyai begitu banyak peluang untuk menangkap aku. Namun kamu tidak menangkap aku. Kamu menangkap aku sekarang kerana masa yang diramalkan telah tiba. Kamu telah datang untuk menangkap aku kerana ada ramalan bahwa aku ialah korban dosa, bukan? Yesus hanya mengikut mereka tanpa mengatakan apa-apa. Tidak mungkinkah dia mengalahkan dan menghentikan mereka dari mengikatnya? Namun Yesus berkata, bukankah sudah diramalkan bahwa mereka akan bertindak seperti ini dan bahwa aku akan berada dalam situasi sebegini menurut kitab suci dan apa yang tertulis dalam kitab Nabi-Nabi? Yesus mengingatkan kita bahwa ramalan tidak dapat dielakkan bagi siapapun. Kalau begitu, kita perlu merenungkan ramalan-ramalan tentang zaman kita. Sebelum ini, kita melihat ramalan-ramalan yang diberikan kepada kita di dalam buku Matius bab 28 dan buku Markus bab 16. Tuhan telah datang untuk menyelamatkan manusia, dan berita baik Injil ini akan diberitakan ke seluruh dunia, di Samaria dan bahkan sampai ke hujung bumi. Tuhan menekankan bahwa ini pasti akan dilakukan. Namun, kerana pandemik coronavirus, orang tidak dapat saling berjumpa. Syukurnya, menginjil dalam talian dibenarkan. Kita sentiasa berfikir bahwa menginjil hanya dapat dilakukan di luar talian. Namun, Tuhan membenarkan untuk menginjil dalam talian, bahkan semasa berada di rumah. Ia bukan menginjil secara bersemuka. Tuhan telah membuka jalan untuk penginjilan individu secara dalam talian demi menyelamatkan seluruh dunia. Jadi, kita berlatih pembentangan dan menginjil melalui video. Tambahan lagi, pandemik ini memberikan lebih banyak kesempatan bagi saudara-saudari untuk menghubungi saudara mara, kawan dan kenalan dengan mengatakan,
bagaimana keadaanmu sepanjang pandemik, aku hubungi untuk mengetahui keadaanmu. Tuhan memberi kita janji yang sangat berharga, bahwa malapetaka akan melewati kita melalui Paskah. Adakah kamu ingin tahu lebih lanjut? 이렇게 해서 안부도 물으면서 복음을 요즘은 화상 통화를 통해서 잘 하고 있다고 합니다. Injil kita ditakdirkan untuk sampai ke Samaria, bahkan sampai ke hujung bumi. Adakah kegembiraan yang lebih besar daripada sertai dalam penyelesaian kerja Injil? Mari kita lihat buku Daniel bab 12. Ayat 1. Pada waktu itu juga akan muncul Mikael, pemimpin besar itu, yang akan mendampingi anak-anak bangsamu, dan akan ada suatu waktu kesesakan yang besar, seperti yang belum pernah terjadi sejak ada bangsa-bangsa sampai waktu itu. Tetapi pada waktu itu bangsamu akan terluput, yakni barang siapa yang didapati namanya tertulis dalam kitab itu. Dan banyak dari antara orang-orang yang telah tidur di dalam debu tanah akan bangun, sebagian untuk mendapat hidup yang kekal, sebagian untuk mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal. Dan orang-orang bijaksana akan bercahaya seperti cahaya cakrawala, dan yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran, seperti bintang-bintang, tetap untuk selama-lamanya. Tetapi engkau, Daniel, sembunyikanlah segala firman itu, dan meteraikanlah kitab itu sampai pada akhir zaman. Banyak orang akan menyelidikinya, dan pengetahuan akan bertambah. Apakah berkat diberikan kepada mereka yang menuntun banyak kepada kebenaran? 하나님의 그 축복이 있다고 했습니까? Tuhan membenarkan kemuliaan itu bersinar seperti bintang-bintang untuk selama-lamanya. 하신다고 했습니다. Sekiranya Tuhan memberi misi yang diramalkan pada zaman ini, 적으로 보여주신 ia pasti akan dipenuhi walaupun seseorang menghalang jalan kita. 전파되도록 Injil ini akan diberitakan ke seluruh dunia. 온 세상에 반드시 다 전해지게 될 것이다. Sama ada Injil diterima atau tidak, itu pilihan mereka sendiri. 우리가 전파하는 이 Namun, 복음의 소식은 Injil yang kita beritakan telah diramalkan akan disampaikan kepada semua bangsa 다 dan dimaklumkan kepada semua orang. 가지고 있다고 했습니다. 그렇다면 Kalau begitu, bukankah kita harus menerima berkat Tuhan yang berlimpah-limpah dengan menuntun banyak kepada kebenaran, seperti yang Tuhan ramalkan di dalam buku Daniel bab 12? 돼야 되지 않겠습니까? Tuhan telah menunjukkan ramalan ini dengan jelas. Tetapi jika kita tidak percaya, kita tidak akan sertai dalam Injil ini. 없는 것이죠. Mari kita juga lihat ramalan di dalam buku 2 Timotius bab 4. 확인해 봅시다. Ayat 1. Di hadapan Tuhan dan Kristus Yesus, yang akan menghakimi orang yang hidup dan yang mati, aku berpesan dengan sungguh-sungguh kepadamu, demi penyataannya dan demi kerajaannya, apa yang Dia pesankan kita, beritakanlah firman. 전파라. Siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. 항상 힘쓰라고 했습니다. Tuhan memberikan kata-kata ini kepada siapa? 주신 말씀일까요? Sudah tentu, kata-kata ini diberikan kepada orang kudus gereja awal pada kedatangan Yesus buat kali pertama. Tetapi ramalan yang tertulis di dalam buku Matius bab 28 dan buku Markus bab 16, pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk, diberikan kepada orang yang hidup pada zaman Roh Kudus. Oleh itu, pada zaman Roh Kudus, Tuhan telah menjadikan sains berkembang dengan cepat dalam masa yang singkat. 어떤 사회를 만들어 놨습니다. Selepas dunia senyap sunyi selama beribu-ribu tahun, bahkan berbilion-bilion tahun, 갑자기 폭발 revolusi yang meletup bermula secara tiba-tiba. Perkara yang menakjubkan, yang tidak dapat dibandingkan dengan mana-mana generasi lain, berlaku dalam bidang sains, 비교할 수 없는 pengetahuan dan budaya. 놀라운 일들이 이 성경 Tuhan telah membenarkan kebolehan yang menggempakan kepada mereka yang hidup pada zaman Roh Kudus. 우리가 지금 사회 Kebolehan untuk mencipta komputer terjadi pada zaman ini. 우리 시대에 만들어진 것이죠. Orang di era sebelumnya tidak dapat membayangkan ini. 비행기 같은 Dan juga kemudahan seperti kapal terbang. 예전에는 Dulu satu-satunya cara untuk pergi cepat adalah menunggang kuda atau kereta kuda. 다니는 그 정도 어떤 속도였습니다. 그러나 Namun, sekarang ada kapal terbang yang jauh lebih pantas daripada kuda dan kereta kuda. 들이 만들어져 있기 때문에 사마리아 Tuhan memudahkan kita untuk mengembara ke seluruh dunia hanya dalam beberapa hari. 다 이렇게 다녀올 수 있는 생활 시스템을 하나님께서 만들어 놓으셨습니다. 그래서 Apa yang saya ingin katakan 말씀은 adalah kita harus bergerak mengikut bunyi trompet ramalan Tuhan.
Tetapi ada sesetengah tidak dapat bertahan buat sementara waktu, 에도 불구하고 jadi tertinggal. 이라는 그 시간을 견디지를 못하고 끝까지 Tuhan berjanji bahwa 구원을 얻으리. sesiapa yang bertahan dan percaya hingga ke akhir akan diselamatkan. 이와 같은 Dan dia menunjukkan janjinya melalui ramalan Alkitab. 다 보여주시는데도 Tetapi bagaimana jika kita tidak percaya, tetapi jatuh dalam perjalanan ke syurga, atau menjadi letih, atau berputus asa, atau pergi ke jalan lain? 결국 Jika ini berlaku, 말씀하신 kita tidak akan dapat memasuki kerajaan syurga yang abadi. 볼수 없는 것입니다. Pada zaman kita, 하나님께서 Tuhan bukan hanya memberi kita rahmat keselamatan, tetapi juga membuka jalan bagi kita untuk mengambil bahagian dalam kerja yang gembira untuk menyelamatkan orang lain. 코로나 Oleh sebab COVID-19 semakin berleluasa, 동안 terdapat banyak negara telah melarang pertemuan gereja selama hampir 7 bulan. 지금 Dikatakan bahawa larangan dilonggarkan sedikit demi sedikit. Namun, ada juga negara semakin teruk, seperti India atau Amerika Tengah dan Selatan. 자유롭지 못한 Nampaknya masih ada banyak negara tanpa kebebasan rakyat. 그런 Walaupun begitu, pekerja Injil masih dibesarkan 속에서도 또 dan Injil diberitakan secara berterusan 한파된다는 kerana kita percaya akan ramalan. Firman Tuhan akan diberitakan di Samaria, bahkan sampai ke hujung bumi. 전해지고 있습니다. 그전에는 Kita memberitakan Injil secara bersemuka sebelum ini, 말씀을 전했지만 tetapi sekarang menginjil kepada semua kenalan dalam talian atau melalui panggilan video. 온라인상에서 또 아니면 휴대폰 화상 통화를 통해서 말이죠. 오히려 그런 Saya mendengar bahawa 하는 어떤 banyak buah dihasilkan dengan cara ini. 연락들이 많이 오고 있는 가운데 있습니다. Mari kita lihat satu ramalan lagi di dalam buku Wahyu bab 22. 한번 더 확인해 봅시다. Bab 22 ayat 10. Katanya lagi kepadaku, janganlah kamu mataraikan nubuat di dalam kitab ini, kerana masanya sudah hampir tiba. Orang yang berbuat jahat, biarlah dia terus berbuat jahat. Orang yang cemah, biarlah dia terus cemah. Orang yang benar, biarlah dia terus benar. Orang yang suci, biarlah dia terus suci. Melihat kata-kata di sini, sama ada wujudnya COVID-19 atau tidak, 뭐 코로나 orang yang berbuat jahat terus berbuat jahat. 같은 생활을 Orang yang berbuat benar terus berbuat benar. 그대로 또 Dan orang yang menginjil bersungguh-sungguh terus menginjil bersungguh-sungguh. 어떤 열심히 또 Sama ada wujudnya rintangan di depan mereka atau tidak, mereka tidak menggunakan rintangan itu sebagai alasan. Semua itu tidak boleh menjadi alasan. 예언의 힘이 Ini adalah kerana ramalan mempunyai kuasa untuk mengatasi segala sesuatu, bahkan alasan. 이와 같은 힘을 가지고 있는데 목표 Walaupun orang Israel keluar dari Mesir, 애굽 땅에서 나왔어도 mereka telah dipengaruhi oleh keadaan harian dengan cara ini atau cara itu. 이루어지는 어떤 일들이 Sebab mereka tidak mempunyai maklumat untuk memasuki tanah Kanaan. 바꾸고 말이죠. Semasa tidak ada makanan, mereka terhuyung-hayang. Semasa tidak ada air, mereka juga tergoyah-goyah. Tuhan tidak memberi kita daging. Di tanah Mesir, kami duduk menghadapi kuali berisi daging dan minum semua sup sampai kenyang. Iman mereka terhuyung-hayang setiap kali mendengar kata-kata keluhan ini. Namun, orang yang mempunyai maklumat untuk memasuki Kanaan tidak goyah. Mereka hanya berjalan dengan tekun ke arah ramalan yang Tuhan tunjukkan, 예언해 주신 serta percaya kepada janjinya. 그대로 방향을 잡고 열심히 진행하는데 Orang yang tidak mempunyai maklumat dan hala tuju sentiasa terhuyung-hayang. Marilah menyambung dengan buku Wahyu bab 22 ayat 11. Orang yang berbuat jahat, biarlah dia terus berbuat jahat. Orang yang cemah, biarlah dia terus cemah. Orang yang benar, biarlah dia terus benar. Orang yang suci, biarlah dia terus suci. Ingatlah, aku akan datang dengan segera, dan ganjaranku bersamaku, supaya setiap orang akan mendapat apa? Akan mendapat balasan setimpal dengan perbuatannya. Tuhan berkata bahawa Dia akan memberkati kita menurut perbuatan kita. Apa yang harus aku lakukan? Aku tidak dapat melakukan apa-apa kerana pandemik. 못하는데 Namun, ada yang bekerja lebih bersungguh-sungguh walaupun pandemik. Ini perbezaan antara pemikiran. 예전에도 한번 Saya fikir saya pernah memberitahu cerita ini sebelum ini. Nike menghantar 2 orang jurujual ke Afrika untuk menyiasat sama ada mereka dapat menjual kasut kepada orang asli. 할 수 있을까 해서 두 사람을 보냈습니다. 2 orang itu memberikan laporan. Salah seorang berkata, kita akan mengalami kerugian besar
jika coba menjual kasut kita di Afrika. 거기에 팔았다가 Kerana kebanyakan orang berjalan berkaki ayam di sana, 것이고 kita akan bankrupt di sana. 여기까지 할 것입니다. Namun, seorang lagi memberikan laporan yang berbeza. 보니까 Afrika ialah pasar yang luas dan tidak berpenghujung. 그 무궁한 Sebab mereka tidak pakai kasut. 신발을 안 신고 있고 Sebaik sahaja mereka tahu betapa selesanya untuk berjalan berkasut, 엄청난 어떤 mereka akan ingin memiliki kasut. Katanya, 생각이 그렇게 fikirannya berbeza daripada fikiran orang lain. 어느 쪽 Nike menyetujui laporan siapa? 했느냐 하면 Mereka bersetuju dengan orang yang menampak potensi besar untuk menjual kasut di Afrika. 그래서 Pada mulanya, 아프리카 사람들 Nike memberikan kasut sukan secara percuma untuk orang Afrika mencuba. 무상으로 나눠줬습니다. Memandangkan kasut itu percuma, orang mencubanya. 보다는 나으니까 말이죠. Mereka menyadari bahawa berjalan dengan kasut adalah lebih selesa daripada berjalan berkaki ayam. 다 헤어질 정도로 Setelah kasut koyak, 사람들 mereka tidak berasa selesa lagi ketika berjalan berkaki ayam. 그때부터 이제 Sejak mereka memahami kepentingan untuk memakai kasut sedikit demi sedikit, 하나씩 하나씩 mereka mula membeli kasut. 했다고 하는데요. Dengan cara ini, 나이키 회사에 Nike dapat menjual banyak pasang kasut di Afrika. 운동화를 팔게 됐답니다. Saudara-saudari, jika kita teragak-agak atau berhenti melakukan kerja Injil disebabkan rintangan yang disebut coronavirus, 거기에는 kita tidak dapat menerima bantuan Tuhan melalui kurnia Roh Kudus. 되지가 않습니다. 군대는 Tentera bergerak menurut bunyi trompet, tetapi kita orang kudus yang beriman 예언의 소리에 mesti bergerak menurut bunyi ramalan. 예언의 나 Bunyi trompet ramalan meminta kita untuk bangkitlah dan bersinarlah. 우리는 Oleh itu, janganlah kita berdiam diri selepas mendengar bunyi trompet ramalan. 하겠습니다. Sudah tentu, kita perlu berdiam diri ketika Tuhan memberitahu kita untuk berdiam diri. Namun, apabila Tuhan memberitahu kita untuk bangkit dan bersinar, kita mesti bergerak menurut isyarat Tuhan. Lihatlah bagaimana pahlawan Gideon mendapat kemenangan. Apabila mereka disuruh untuk menyembunyikan obor di dalam buyung, mereka berdiam diri dan menyembunyikan obor itu. Namun apabila mereka disuruh untuk pecahkanlah buyung dan angkatlah obor itu, bukankah mereka semua bergerak bersama menurut perintah itu? 코로나라 Daripada tidak berbuat apa-apa, menggunakan coronavirus sebagai alasan, mari kita memahami kehendak Tuhan melalui ramalan yang sedang dipenuhi ini. 확인해 보시고 Bukankah Tuhan membenarkan kita untuk mempunyai banyak kemudahan? 있습니까? Tuhan telah memberi kita komputer dan telefon bimbit. 폰도 주시고 Kita mempunyai cara untuk menginjil kepada orang, walaupun tidak dapat bertemu secara bersemuka. 있으니까 Oleh itu, 나팔 소리 한 mari kita bergerak menurut bunyi trompet ramalan. 민에게 복음 Diramalkan bahawa kita harus menginjil kepada semua bangsa, dan bahawa berita ini akan diberitakan di Samaria, bahkan sampai ke hujung bumi. 우리가 전파하는 Diramalkan bahawa Injil yang kita beritakan ini 적고 akan sampai ke seluruh dunia. 이 자체만 보더라도 Ini menunjukkan Tuhan telah membuka luas pintu untuk Injil, agar dicapai ke seluruh dunia. 활짝 열어놓으셨습니다. Dengan berharap bahawa anda mempunyai iman terhadap ramalan, dan bekerja keras untuk memimpin ramai roh kepada kebenaran. 오늘 말 Saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.